Hai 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 semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada anda yang dah masuk awal. Tahniah saya ucapkan kerana anda semua betul-betul committed untuk sesi kelas kita pada hari ini. Sambungan. Sambungan untuk kelas yang seterusnya untuk kita siapkan Kurung Pahang plus Saiz. Ramai yang tak sabar nak tengok hasil dia. Dan saya tahu ramai juga di kalangan anda dah pun start buat pola. Ada yang dah start potong kain. Ada yang dah start menjahit bersama-sama dengan saya. So tahniah saya ucapkan. So hari ni kita nak habiskan sesi. Hari ni saya nak fokus pada bahagian leher. Leher lapik. Adakah anda dah bersedia? Sebab saya nak teruskan kelas kita. Yang baru masuk anda boleh sharekan. Nak saya nampak kat sini juga. Okay, ada yang first time. Yang first time saya ucapkan tahniah. InsyaAllah kita bantu anda untuk jadi mahir menjahit. Okay. Okay, so anda dah bersedia. Saya rasa kita boleh mula untuk sesi kelas kita pada hari ini. Okay, hari ini saya nak tunjukkan dekat sini saya dah siapkan lapik. Okay, menggunakan kain yang kita nak jahit ni. Ni kain kita. Saya dah siap jahit tepi macam yang saya cakap . Okey, ingat siapa yang ada kain yang memanjang macam ni? Nampak tak? Saya jahit tepi keliling, bawah saja saya tak jahit tepi. Ingat apa yang saya cakap? Kalau nak jahit tepi semua pun tak ada masalah. Alright. Tapi jangan pula sampai kita tersalah. Yang bahagian bunga jatuh ke bawah, kita letakkan di pada bahagian bahu. Nanti tak cantik. Okey, so anda kena ingat yang saya cakap mana depan, mana belakang. Okey, masa kita potong kain tu, kita tanda D. D maksudnya bahagian depan. Jangan tersalah lah sebab apa tahu, bahagian belakang ni dia lurus. Bahagian depan tu kita ada buat curve. Kita ada turunkan 3/4 inci atau 1 inci. Untuk mengelakkan daripada baju kita terjongkit. Kalau saiz-saiz besar. Okey, boleh ikut? Boleh ke boleh? Kalau boleh, anda boleh komen kat bawah. Saya boleh. Supaya apa tak? Bila kita komen, insyaAllah kita faham. Dan juga kita, orang kata apa? Aktif lah dekat situ. Kan? Tak adalah senyap aja. Okey, so saya dah jahit tepi. Kita ketepikan dulu. Kita tak nak orang kata serabut kat atas ni. Kita ketepikan dulu. Yang ni pun saya ketepikan sebab sebelum kita nak buat leher, kita kena cantumkan bahagian bahu dia dulu. Saya tunjukkan step by step. Kita akan siapkan bahagian leher. Okey, ini adalah lapik dia. Okey, untuk lapik kita menggunakan kain gam. Ini dia. Ini kain gam yang saya gunakan untuk buat lapik. Kain gam tak perlulah terlalu tebal dan tak perlulah terlalu nipis, yang sedang-sedang je. Ada yang tanya kod dia berapa. Okey, untuk anda buat lapik leher ni, anda boleh gunakan kain gam yang orang kata dia tak berapa tebal. Biasanya kalau kod tu, kalau paling nipis dia yang kedua, ketiga macam tu. Jangan ambil yang paling nipis sangat. Okey, yang kedua, yang ketiga macam tu. Ni dia kain gam dia. Ataupun anda pergi kedai kedai jual alat jahitan, anda cakap je, saya nak kain kain gam yang untuk buat lapik. Nanti dia akan bagi. So anda rasalah. Jangan terlalu tebal, jangan terlalu nipis. Okey, boleh. Alright? Okey. Okey, ini dia kain gam yang anda boleh dapatkan. Anda pergi je, anda tanya. InsyaAllah, dia akan bagi tahu. Okey, yang mana yang sesuai untuk kita buat lapik leher. Boleh ke boleh? Okey, so jom kita teruskan pada cara nak buat lapik leher. Okey, berserta dengan bulan sekali. Kejap, saya ambil bulan yang kita dah siapkan semalam. Ingat ke ingat? Semalam kita dah tunjukkan cara nak buat bulan leher. So saya dah ada kat sini bulan leher saya. Kita gunakan bulan leher 17. Okay. Saya gunakan bulan leher
17. Mana yang terlepas, ada yang cakap tak sempat nak tengok. So anda boleh tengok balik sesi live semalam. Okay, kita dah tunjukkan step by step. Cuba kamera boleh tak dekat whiteboard. Ini adalah untuk sesi semalam. Kita dah tunjukkan step by step. So kalau anda nak tahu, anda boleh tengok nanti lepas habis live ni, tengok balik kita punya live semalam. Ini adalah live yang semalam yang kita buat cara buat pola leher, cara buat pola bulan leher plus saiz. Ini adalah saiz 17 kita buat semalam. Okey, boleh tengok balik nanti lepas habis live. Boleh ke boleh? Itulah dia. Okey. Okey, yang baru masuk anda boleh sharekan dahulu. Okey, so kita dah selesai tadi bahagian buat lapik. Sini dulu. Okey, sebelum kita nak cantum atau kita nak buat bahagian lapik, kita kena cantumkan dulu bahagian bahu. Sebab kain yang saya buat ni, ingat tak masa kita potong dia, kita potong pada bahagian bahu. Sebab kain dia adalah kain ira. Adalah ira menegak. Tapi kain dia tu kain yang bunga dia ke atas semua. Bila bunga ke atas semua, kita kena potong pada bahu. Sebab kita tak nak nanti bunga bahagian depan naik ke atas. Nanti bunga bahagian bawah turun, belakang turun ke bawah. Tak cantik. Tak cantik nanti. Baik-baik kain tu cantik, jadi pelik pula. Kan? So kita kena potong bahu. So kalau anda yang terlepas sesi masa kita potong kain, anda boleh scroll balik. Scroll balik tengok. Ada. So anda tak ketinggalan. Anda boleh tengok balik . Okey, so saya kena jahit dulu. Sebelum kita nak buat leher, kita jahitkan dulu bahu dia. Setakat ni boleh ikut? Kita jahitkan dulu bahagian leher dia. So sambil-sambil saya pasang benang ni, anda boleh sharekan dahulu live kita. Orang kata sebagai apa ni? Tanda kita sukakan ilmu. Majlis ilmu baik kita sharekan. Bila anda dah tahu, ramai lagi kat luar sana sebenarnya yang nak tahu. So anda boleh share. Dengan cara anda share, insyaAllah anda bantu orang lain juga. Yang baru masuk, hai-hai semua. Saya ucapkan tahniah kerana anda berada dalam live bersama Tizaza. Untuk sesi hari ini, kita akan tunjukkan cara jahit leher baju kurung berlapik. Okey. So saya akan tunjukkan daripada A sampai Z. Kita masukkan benang dulu. Kalau ada apa-apa soalan, anda boleh letakkan di ruangan komen. Kalau ada sahabat-sahabat yang tahu jawapan dia kan, anda boleh je balas komen kawan-kawan anda tu. Alright. Bantu kawan-kawan kita. Okay. Yang mana belum share, anda boleh share. Jatuh pula dia. Okey, siapa yang nak tahu? Ada yang tanya cara nak buat bulan leher ada tak? Cara nak buat bulan leher ada di dalam buku nak jadi pakar jahitan. Mana buku jadi pakar jahitan kita? Okey. Ada dalam buku nak jadi pakar jahitan. Complete. Anda boleh ikut sahaja. Okey. Okay, so saya masukkan dulu sebab kita kena jahit bahagian bahu dulu baru kita boleh buat bulan leher tu. Kita kena sekali dengan lapik lah masa kita nak potong tu. Sekali potong dengan lapik.
Okey, so okey, kita ambil kain kita ni tadi. Bahagian badan badan depan dengan belakang jangan salah. Sebab tu saya kata tanda. Macam saya hari tu, belakang kita tanda, tanda garis-garis je kan. Depan saya akan buat macam ni, kita tanda D. So kita tahu ini adalah bahagian depan. Okey, boleh Okey, so saya akan cantumkan. Ni bahagian atas tau, ingat jangan salah. Atas, kita temukan dia. Okey, basi adalah setengah inci. Sekali lagi saya bagi tahu, kalau yang terlepas sesi cara buat pola, cara potong kain, okey, anda boleh tengok balik. Okey, tengok balik. Scroll bawah-bawah sikit dalam page Tizaza tu ada. Boleh tengok balik. Mana tahu kan ada yang nak buat baju untuk raya, untuk mak ke, nak buat baju untuk anak ke. Teknik dia sama. Cuma saiz saja yang berbeza. Okey, kita samakan, kita jahit. Basi setengah inci. Basi setengah inci, bahu saja Kita jahit bahu saja. So, jom kita jahit. Setengah inci. Matikan jahitan. Okey, matikan jahitan. Pastikan dia sama Sebelah penjuru, penjuru sebelah kiri sama, penjuru sebelah kanan pun mesti sama. Okey, kita samakan dia. Okey, so sampai hujung. Sampai hujung mesti matikan jahitan. Sampai hujung mesti matikan jahitan dia. Matikan jahitan. Okey, so kita dah siap dah. Okey, so bila kita dah siap, kita boleh pergi kat mesin dekat iron, kat meja iron, dan kita kena ironkan dulu. Iron elok-elok dan baru nanti saya tunjukkan macam mana cara nak letak bulan leher dia. So, jom. Okey, so dekat sini kita punya bulan leher. Dan satu lagi saya nak bagi tahu, untuk ada yang tanya berapa saiz kita punya apa ni lapik dalam ni. Okey, saiz dia untuk plus saiz plus saiz sebab leher dia agak besarlah juga kan. So, sebab dia punya belahan leher untuk plus saiz, pastikan belahan dia adalah 5 inci. Takut nanti tak cantik bila kita buat kecil sangat. Okey, untuk dia punya lapik lebar, ini lebar Tengok ni betul-betul. Lebar kita ambil 12 inci. Take note dekat situ. Take note dekat buku. Buku rujukan nak jadi pakar jahitan ke, kan? Dekat nak jadi pakar jahitan tu ada leher kan? Bahagian leher kan? Boleh take note dekat situ. Lebar untuk lapik plus saiz lebar adalah 12 inci, kemudian panjang dia saya ambil 13 inci. Nanti kita kena potong juga. Lepas dah potong baru kita jahit tepi. Okey? Boleh? Sekali lagi saya ulang Lebar, ini lebar. Lebar dia 12 inci, panjang dia 13. Okey? 12 darab 13. So kita letak lapik. Nampak ni belakang saya dah letak dengan lapik. Masa kita iron, iron elok-elok. Bagi dia melekat betul.
melekat, orang kata, di keseluruhan. Okay, tak nak ada yang gelembung-gelembung. So, kita lekatkanlah elok-elok. Pastikan dia melekat. Okay. Iron elok-elok. Kat sini pun kita iron. Boleh setakat ni? Saya harap anda semua dapat untuk sesi kita pada hari ni. So, kita lipatkan bagi dapat tengah. Lipatkan dia bagi dapat tengah. Ironkan. Okay, iron. Okay, nampak? So, saya ketepikan dulu. Kita ketepikan dulu sebab kita nak iron bahagian badan kita ni. Yang kita dah jahit tadi tu, kita buka . Bukakan macam ni. Kemudian kita ironkan. Pastikan masa kita nak iron, mula daripada bahagian dalam dulu. Supaya orang kata cara kita iron tu kemas dan juga cantik. Ironkan bahagian dalam dulu. Ironkan. Buka. Pastikan buka. Bukakan dia. Okay. Kemudian kita iron bahagian luar. Masa iron bahagian luar pun kita bukakan dia. Tak nak dia terlipat. Okay, kita tak nak dia terlipat. Kita boleh rasa dengan jari. So, kita iron. Masa kita nak iron tu kena jagalah suhu pada iron kita ni. Jangan sampai terlampau kuat sangat. Nanti terbakarlah kain kita. Okay, iron elok-elok. Cantik-cantik. Okay. So, bila dah iron kemas-kemas macam ni. Yang ni saya nak tunjukkan . Sebab apa tahu? Dekat bahagian ni kita kena pastikan yang kita tanda ini adalah depan. Sebab tu penting sangat bila kita tanda pada bahagian dalam kain. Ini belakang. Saya tanda macam ni, saya tahulah. Ini adalah bahagian belakang sebab saya dah tanda di dekat bahagian depan. So, secara automatik anda kena ingat. Jangan pula lupa tau. Sebab depan dengan belakang lain. Okay, depan dengan belakang lain. Nanti kalau dah tersilap potong, dah susah. Ingat, ini depan, ini belakang. Okay, so kita lipatkan. Pastikan bila masa kita lipat tu dia bahagian depan. Bahagian yang cantik . Bahagian yang cantik macam ni. Ingat, ini depan, ini belakang. Masukkan dalam kepala. Jangan sampai terbalik. Kalau takut juga anda tandalah sikit. Okay, sebagai orang kata apa? Untuk ingatan sendiri. Okay, so dekat sini kita dapatkan line tengah dia, penitikan. Dapatkan line tengah, penitikan. Supaya line ni tak lari, kita tahu ini adalah bahagian tengah bahu. Okay, so bahagian ni kita samakan dia. Boleh setakat ni . Saya harap anda semua boleh ikut sebab saya dah tunjuk step by step. Anda boleh take note. Okey, bila kita dah pinkan, pastikan kita samakan bahagian hujung kain ni kita samakan. Samakan sebab kita nak iron, nak dapatkan side tengah dia. Okey. Kita samakan. Sebab kita nak dapatkan side tengah dia. Okey, so kita ironkan dia. Okey.
Kemudian kita ambil lapik kita tadi ni, kita letakkan pada bahagian dalam. Ha, macam ni. Tapi kalau ada yang tanya, cikgu kalau saya nak letak bahagian atas ni boleh? Boleh je, tak ada masalah. Tapi pastikan dia sama line lah. Eh, boleh juga, tak ada masalah. Anda nak letak bahagian atas. Okay? Ha, tapi saya lebih suka, lebih elok kalau anda letak bahagian dalam supaya bahagian atas ni kita dapat macam mana kita dapat, macam mana saya nak cakap, eh? Kita dapat orang kata apa, kemaskan dia. Senang kita nak tengok. Ha, nampak tak macam ni? Lebih senang lah kita nak angkat kain, nak bagi dia sama. Senang. Okay, so kita samakan. Bahagian atas ni janganlah sampai anda turunkan banyak sangat. Sebab ni bahagian belakang. Ingat eh, ini depan, ini belakang. Jangan salah. Okay. So kita letak betul-betul macam ni. Samakan betul-betul sama paras dengan lapik kita. Okay, so kita letakkan pola. Kita letakkan pola kita kat sini. Ini bahagian belakang. Bahagian belakang pastikan yang kita naikkan 3/4 atau 1 inci. Okay. So ini adalah bahagian belakang. Ini bahagian depan. Okay. Alright. So untuk leher saiz besar, saya suka kalau kita nampakkan dia punya apa, kapukan dia macam ni, macam saya buat ni. Ha, dia kalau kapu pensel lagi senang. Kapu pensel saya time kita nak dia tak ada. Nyorok. So kita buat line dia dan kita boleh letakkan basi. Suku inci je kalau nak letak basi. Kalau tak nak letak basi, anda boleh ikut ni je. Tak ada masalah. Okay. Ha, biasa kalau leher besar ni saya suka letak basi suku inci. Sebab kita tak nak leher tu jadi lagi besar. Kan, kita nak ikut betul-betul leher ni. Kalau anda takut lari juga, ambil peniti, anda penitikan sahaja dekat sini. Tak ada masalah. Ha, senang saja. Penitikan. Bagi dia sama. Dan kita potong. Tengok betul-betul. Bismillahirrahmanirrahim. Letakkan suku inci saja, potongkan. Okey, kepada yang newbie eh, saya nak tekankan kat sini. Bila kita potong bahagian leher, kita jangan potong macam ni tau. Biasanya ada orang dia potong, bila potong kain dia suka potong. Ha, dia habiskan potong macam tu. Faham tak? Maksudnya dia akan potong sampai habis, sampai berbunyi. Nanti bahagian potongan tu tak rata. So cara anda nak potong, jangan habiskan. Tengok cara saya buat. Okay, kat sini tadi kita tinggalkan suku. Ha, potong macam ni. Jangan habiskan. Jangan buat tak cantik nanti eh. Dia bergigi. Kita tak nak sampai dia bergigi. So kita potongkan dia. Ha, nampak tak? Tak payah habiskan. Bulat, ikut bulatan dia. Sampai last. Last barulah kita habiskan. Okay. So dia jadi sama macam ni. Kita dah potong dua sekali. So nampak tak? Bila kita potong dengan cara yang betul, dia tak bergigi kat sini. Okay. Kalau kita potong dengan cara yang orang kata apa? Cara kita potong sampai habis, dia bergigi. Keliling ni nanti jadi bergigi. So ikut teknik yang saya tunjukkan. Jangan habiskan potong. Okay. So kita dah siap dah bahagian leher kita. Kita dah potong. Jangan buat belahan lagi eh. Belahan tak perlu kita buat. Kita tanda saja. Kita tanda saja 5 inci kat sini. Tanda dengan kapur 5 inci bahagian badan, 5 inci bahagian lapik. Macam tu. Dan, okay, kita ketepikan dulu. Okay, ni dah siap. Bahagian leher, bila dah potong, jangan suka tarik-tarik. Nanti jahitan dia terbuka. Ataupun kalau anda nak selamat, bahagian ni anda jahitlah sikit, matikan. Tapi kalau anda dah expert,
Kena hati-hati je lah, jangan tarik. Okey, nanti dia boleh terbuka jahitan ni. Okey, so kita ketepikan dulu. Saya nak tunjukkan. Untuk bahagian lapik ni, kita tak nak biar dia besar macam ni tau. Sebab nanti kita nak silang pangkah bila dah siap baju. Okey, so kat sini tadi kita dah tanda 5 inci. Daripada 5 inci ni, kita nak letak lebar lapik. Lebar lapik berapa kita nak letak? Biasanya kita boleh letak 2.5 tu cantik-cantik lah. Saya suka letak 2.5 dia punya lebar. Ha, so semua letak 2.5. 2.5, 2.5 macam tu. Boleh? Boleh faham tak ni? 2.5 kat sini, kat sini pun sama 2.5. Buat macam tu. 2.5. Ha? Okey, kalau kat sini kan, dia dah kecil kat sini. So kita kecilkan sikit lah. Tak apa, tak ada masalah. 1.5. 1.5 kita letak 2 kat sini. So pergi kepada 2.5. Alright. So kita potongkan dia. Nampak? Okay. So kita akan dapat macam ni. Barulah kita jahit tepi. Yang belahan ni kita jangan belah lagi tau. Kita akan jahit dulu baru kita belah. Dan satu lagi saya nak tunjukkan. Untuk dapatkan jahitan yang cantik. Alright. Okay. Okay, saya tunjuk dekat sini kepada anda yang newbie. Anda ambil pen. Okay, pen. Pen hitam ke kan? Ada tak pen hitam? Pen merah ke? Supaya tak tersasar sebenarnya. Kalau nak terus jahit pun boleh. Cuma kepada anda yang newbie lah. Okay. Anda, daripada line yang kita ada ni, saya tunjukkan. Daripada line yang kita ada, sekejap saya ambil pembaris. Setakat ni okey ke okey? Boleh ikut setakat ni? Cuba komen kat bawah. Kalau boleh ikut, anda boleh komen boleh. Supaya saya tahu anda boleh ikut. Kita boleh terus kepada proses seterusnya. Dan yang terlepas tu anda boleh sharekan. Nanti anda boleh tengok ulangan. Okey, sangat-sangat penting eh. Okey. So ini tadi yang kita tanda kan. Anda boleh buat garisan dulu. Kalau tak nampak kan, anda boleh buat garisan. Ikut je garisan lurus tu. Nampak macam tu. Merah ni tak nampak sangat lah. Nampak? Okay. Kemudian daripada line tengah ni, line merah ni tadi, kita tandakan suku inci sebelah kiri, suku inci sebelah kanan. Macam ni. Nampak tak? Suku inci sebelah kiri, suku inci sebelah kanan. Okay, so bila sampai kat bawah ni, saya nak pastikan bawah ni anda buat kecil je. Satu hon je. Okay, satu hon je kat sini. So kita gariskan dia ikut tak yang kita tanda. Okay, daripada garisan ni, terus pergi kepada satu hon tadi tu. Kat bawah ni. Okay. Supaya senang nanti bila anda jahit nanti tak adalah terkial-kial ataupun tercari-cari kan. So anda ikut je line yang anda buat. Boleh ke boleh? Okay. Terus kepada bahagian yang kita tanda tadi. Mana suku inci dia kat sini? Satu hon. So anda ikut je line tu. Kemudian bahagian bulatan ni pastikan semua suku inci. Okay, semua suku inci. Senang je, suku inci ni bersamaan dengan satu tapak mesin tu. Saya akan tunjukkan. Boleh setakat ni? Okay, so jom kita terus kepada proses menjahit. Setakat ni okay eh? Saya nak jahit tepi dahulu. Sekejap, tunjuk. Okay.
Okey, kita jahit tepi dahulu eh. Saya tunjukkan macam mana cara nak jahit tepi. Okey, so yang ni tadi kita kena jahit tepi dulu. Ha, jangan biarkan macam ni. So kita jahit tepi kat sini. Mulakan daripada penjuru bawah. Pastikan semua kena. Ha, macam bahagian penjuru ni. Ha, ikut bentuk dia. Kan? Bila bulat ni anda ikut je bentuk dia. Boleh? Ha. Ada yang cakap, cikgu, bila bahagian bulat ni susahlah. Ikut saja bentuk dia. Pastikan dia lekat betul-betul. Kalau tak lekat, kadang-kadang kalau kita jahit tepi pun dia tak cantik, dia bergelembung. Okey, kita habiskan jahit tepi kita ni. Okey, dan kita boleh terus ke proses seterusnya, kita jahit baju kita ni. Okey, so jom. Okey, untuk bahagian baju ni, cara kita nak jahit, kalau anda seorang orang kata yang newbie yang takut nak terus jahit, takut nanti lari, pastikan anda peniti keliling. Peniti banyak-banyak tak apa. Daripada nanti bila kain tu lari, bahagian hujung tu terlebih banyak. Dah kena buka balik. Okey, so better anda penitikan keliling, bagi dia sama. Okey, kalau anda yang baru nak belajar. Okey, so kita bentangkan kain kita. Macam saya cakap ya, jangan tarik kain ni. Kita akan mula daripada belahan dahulu. Kalau anda terlalu tarik, nanti bahagian yang kita potong bahagian cantuman depan dengan belakang tu, dia akan terbuka jahitan dia. So samakan. Kita letakkan. Pastikan masa kita nak letakkan dia punya kain, kain cantik bertemu cantik, bertemu. Ha, macam ni. Okey, maksudnya cantik bertemu cantik. Ha, bahagian lapik ni berada di atas. Ha, nampak tak? Samakan. Ha, jangan pula terbalik. Okey. Bahagian belakang untuk leher belakang, yang ni untuk leher depan. Samakan dia. Samakan. Kemudian bahagian belahan ni pun samakan. Sebab kita kan dah iron tadi, so dia ada side kat situ kan. Nah, kita samakan dekat side dia. Anda boleh letakkan peniti kalau takut dia lari eh. Letakkan peniti keliling. Nah, tak apa, letak je peniti keliling ni semua supaya dia tak lari. Okey, kemudian kita akan jahit mula daripada belahan bawah. Tengok betul-betul. Boleh nampak tak ni? Clear? Clear ke? So kita mula jahit daripada belahan ni. Okey. Betul-betul tau. Tengok betul-betul. So mula. Satu tapak mesin eh. Okey. Satu tapak mesin daripada belahan tengah ni. Okey, yang kita nak potong nanti. Satu tapak mesin. Ha, so bahagian bawah ni kita samakan dia. Okey. Dijahitkan. Okey.
ikut je line yang kita buat. Sebab bawah ni kan tadi kita buat satu hon. So ikut je garisan yang kita buat tu. Okay. Okay. Kat sini satu tapak sahaja. Kalau anda nak dapatkan hasil yang cantik, satu tapak sahaja. Okay, kat sini boleh nak matikan lagi bagus. Matikan. Kemudian bawa naik ke atas. Bawa naik ke atas. Dan kita jahitkan. Ikut je line yang anda buat tu. Sampai ke atas, kita ambil satu tapak mesin. Okey. Jahit elok-elok. Okey, sampai atas ni kita tinggalkan satu lebih kurang suku inci juga. Ha, nampak tak? Kemudian kita jahitkan dia. Okey, satu tapak nampak? Kalau tak dapat satu tapak, dapatkan sampai satu tapak mesin. Boleh nampak? Clear? Clear eh? So kita jahit. Sebab tu saya cakap kalau anda yang first time, boleh pakai peniti. Ha, supaya dia tak lari eh. Ambil peniti, peniti semua pun tak apa. So yang ni kita jahit keliling. Jangan sengit-bengit. Ha, pastikan ikut je tapak mesin tu. Samakan betul-betul. Okey. Kalau ada yang nak buat mata lalat ke, nak buat curry pop ke, bahagian leher, kan? Pun boleh buat macam ni juga. Ha, so, anda tak perlu sembat lah. Kan, lepas dah buat mata lalat, tak payah nak sembat dah. Sebab dah letak lapik pun boleh juga. Okey, kita jahitkan keliling. Betul-betul. Jahitkan keliling sampai habis. Okey, bahagian basi ni mesti pastikan terbuka lah, jangan dia terlipat. Habiskan dekat sini. Yang mana kita mulakan tadi tu, habiskan. Pastikan jangan ada kain yang terlipat. So matikan. Hujung ni matikan. Okey, dah pun siap kita jahit kat sini. Bukakan dia, benang dia. Okey. Ha, nampak tak? Kita dah siap jahit dah. Okey. Kemudian barulah kita buat belahan dia. Ha, nampak? Eh? Dah siap jahit, baru kita buat belahan dia. Sebenarnya lebih senang untuk anda dapatkan hasil yang lebih cantik dan juga belahan dia ni tak terkangkang. Ha, okay. Kalau anda buat belahan dulu, ada kemungkinan bahagian tu terkangkang. Ha, kalau macam ni, nanti insya Allah dia jadi rapat. So kita potonglah bahagian tengah dia. Potong betul-betul sampai dekat hujung dia. Tapi jangan sampai terputus benang. Okay, tengok eh. Potong betul-betul kat bahagian hujung dia. Ha, macam tu. Okay. Betul-betul kat bahagian hujung dia. Supaya nanti bila kita terbalikkan, dia jadi bahagian bucu yang cantik. Maksudnya ujung dia tu tajam je.
Okey, so yang ni kita buangkan serung. Okey, yang ni kita boleh buang serung. Sebelah ni pun sama, kita buang serung. Okey. Bahagian lain ni kita boleh snap-snapkan dia. Ha, so orang kata bagi dia ruang udara kan. Nampak? Snap-snapkan je. Snap-snap tu jangan sampai lah terputus benang. Ha, kan lain pula. Snap je. Keliling. Okey. So kita terbalikkan dia. Nampak? Kita terbalikkan dia. Yang bucu ni kena jaga elok-elok lah. Ataupun ambil ujung ni. Pastikan tutup eh. Tutup dan kita tajamkan dia. Bahagian penjuru dia. Sama juga kat sebelah ni. Sebab tu kita potong serung macam ni. Sebab kita nak tak nak dia banyak sangat bergumpal nanti. Kita potong serung bahagian ni. So kita terbalikkan. Cocokkan dengan gunting. Okey. Alright. Terbalikkan macam ni. Ha, kan dah jadi. Kalau misal kata anda nak buat mata lalat ke ataupun tulang belut pun boleh sebenarnya. Kalau sekarang ni ada yang tak nak sembat kan, lepas buat tulang belut pun boleh. Dah buat tulang belut nanti silang pangkar kat sini. Ataupun nak buat mata lalat, nak buat karipap, so tak payah tindih lah. Tak payahlah jahit tindih. Ha, tapi kalau anda nak memang nak buat biasa je, leher biasa, kita boleh jahit tindih. Kita tindih pula kat atas. Tetapi cara kita tindih, pastikan bahagian dalam, bukan bahagian luar. Ha, tak nak tindih dua-dua sekali, tak cantik sebenarnya. Okey, kita nak tindih bahagian dalam sahaja. So cara nak tindih, sebab leher ni dia kan berbentuk. So kita tak bolehlah nak tindih keliling sampai habis. Cara dia, kita boleh tindih dengan cara, okay, saya pusingkan dulu. Okey, cara kita nak tindih, pastikan kita tindih daripada bahagian ni, anda ambillah lebih kurang dalam jarak dia 1.5. Kat sini pun sama. Jarak dia dalam 1.5. So jahit keliling sampai sini, matikan. Kat sini matikan, kat sini pun matikan. Kemudian barulah kita jahit bahagian bawah ni. Ha, nampak tak, dia akan jadi bucu yang cantik dan dia tidak terkangkang. Ha, so bahagian bawah ni pastikan dia tajam, tak berpintal. Kita tak nak dia berpintal-pintal. Bahagian bawah ni. Okey. Ha, bila dia jadi, kita iron dia jadi cantik. Ha, nampak tak? Ha, sebab tu kita kena buat snap macam tadi, macam saya tunjuk tadi. Kalau kita tak snap habis, dia tak cantik bahagian ni. Ha, ni kita iron dia jadi cantik lah ni. Eh, ataupun pakai kuku pun boleh. Ha, nampak? Pakai kuku. Ha, so dia akan jadi cantik kat bahagian bawah ni. Okay. Ha, kemas. Okay. Kat bahagian bawah ni dia jadi kemas. Okay. So kita jahitkan macam saya cakap tadi. Pastikan kita jahit bahagian lapik. Okay. Jahit keliling lapik ni dulu. Bahagian atas. Masa kita nak jahit, pastikan basi semua menghala ke tempat yang kita nak jahit. Okay. Tinggalkan dalam 1.5 daripada bucu bahagian belahan supaya jahitan kita kemas. Ha, ni cara nak jahit biasa je lah, leher biasa kan, baju anak-anak ke kan, nak buat leher biasa.
So tindih bahagian lapik sahaja. Tindih bahagian lapik sahaja. Kemas-kemas. Matikan jahitan eh. Matikan jahitan. So tindih. Boleh nampak? Hah? Jahit kena kemas-kemas lah. Jangan kejap kecil, kejap besar. Okay. Okay, sampailah sini. Kat sini pun tinggalkan dalam 1.5. Okay. Sampai sini, matikan jahitan juga. Okay. Dah pun siap satu bahagian. Kalau kita dah jahit kan, secara automatik dia dah jadi cantik dah kat sini. Ha, nampak? Terbalik kan. Tak payah iron pun dia dah masuk ke dalam, nampak? Okey. Kain dia. Okey, nampak tak? Ha. Kan? Ha, dia terus dah jadi cantik. Ha, ni bahagian bulatan dia. Saiz besar punya ni eh. Saiz 17. Leher 17. Okay. Bulat. Nampak tak bentuk leher dia bulat. Okay. So, lepas kita dah jahit dekat bahagian bulatan leher, kita jahit pula dekat bahagian belahan dia. Sebelah-sebelah. Tak boleh jahit semua sekali. Sebelah-sebelah. So, cara dia macam mana? Sama juga. Jahit bahagian dalam sahaja. Ha, macam ni. Bukakan dia. Basi semua menghala ke tempat yang kita nak jahit, bahagian lapik. Daripada atas ni turunkan lebih kurang dalam 1 inci, 1.5. 1.5 lah lebih senang. Okay, sama. Dan lebih senang kita nak jahit. 1.5. Matikan jahitan dulu. Basi semua menghala ke tempat yang kita nak jahit. Matikan jahitan. Kat sini kita matikan jahitan dulu. Okay. Nah, sampai bawah ni, matikan jahitan. Okay. Sampai bahagian bawah, kita matikan jahitan. Tapi kalau anda macam confident nak jahit terus pun sebenarnya boleh. Tapi pastikan, nampak tak? Saya sendiri pun tarik, kena pandai tarik bahagian bawah ni. Okay, so saya cuba eh. Kalau anda boleh ikut, anda boleh buat, boleh ikutlah dengan cara ni. Kalau tak boleh, pastikan berhenti, matikan jahitan, sambung pula sebelah. Yang kat sini hati-hati. Kan? So sambung terus. Macam tu. Pastikan basi semua menghala ke tempat yang kita nak jahit. Sebelah lagi. Okay. Tengok betul-betul, pastikan dia kena. Kalau tak kena, kenakan dia. Okay. Sebelah lagi. Kena kemas eh bahagian bawah ni. Kalau tak kemas nanti dia berkedut, tak cantik. Okay, jahit semula sampai atas, tinggalkan 1.5.
matikan jahitan. Okey, dah pun siap. Okey, dah pun siap. Kita balikkan. Alhamdulillah, dah siap dah bahagian leher. Kita balikkan. Ini nanti kita boleh jahit silam pangkah bahagian dalam dia. Nampak tak? Boleh tak kamera nampak? Sini. Saya letak macam ni lah supaya anda nampak. Ni dia. Dah siap dah leher kita. Okay. Okay, pastikan dia bulat. Okay. Dan juga bahagian bawah ni tajam. Dia sama. Ni nanti kita iron bagi dia cantik lah. Sebenarnya dia dah betul-betul tajam bahagian bawah. Okay, so boleh ke boleh? Okay, saya harap anda semua boleh cuba. Pastikan mendapatkan bulatan yang cantik kat sini. Belahan juga belahan yang cantik. Dan jahit bahagian dalam dia. Nampak? Kita jahit bahagian dalam. Okay, untuk lapik dia. Alright? So hari ni kita akan tunjukkan pada bahagian leher saja. Sebab kita tak nak nanti anda bab leher campur-campur nanti anda yang pening kan. So kita siapkan bahagian leher. Esok kita akan teruskan pula pada bahagian cantuman, pesak, tangan, dan kita akan cantum badan sampai siap. InsyaAllah kita akan cuba untuk sesi pada hari esok. Sesi seterusnya untuk kita siapkan baju kurung pahang plus size. Alright. So akhir kata daripada saya, terima kasih kepada anda semua yang stay sampai habis. InsyaAllah kita jumpa lagi pada hari seterusnya untuk kita siapkan baju kurung pahang plus size. Kita nak tengok, ramai tak sabar nak tengok hasil dia. So tunggu, insyaAllah kita siapkan. Dan saya doakan anda semua dipermudahkan segala urusan, kaya dan berjaya dunia dan akhirat. Akhir kata daripada saya, yang baik itu datangnya daripada Allah SWT. Yang lemah, yang kurang adalah daripada diri saya sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye semua. Terima kasih.